Strike, strike. Uy. Strike, strike, strike. Depan now. Comel sis, lapu panau. Wup. Lisa kecil pun. Lucu, aduh saya. Wih, pematu lah. Strike, strike. Uish. Kasar. Oh. Fish on. Depan mata dia ambil. Fish on. Lah. Hola, baby kerapu. Comel je guys. Ekologik. Tu yang ni dah lepas lah. Comel. Alah lucut. Aduh, lucut.
Dia bahang bulu sampai habis. Serak-serak. Uish. Ikan apa? Ni ikan. Ikan apa ni? Macam anak GT. Kena mata lah guys. Alamak. Baby GT ni. Kena mata. Alamak. Aku ambil lah ikan ni. Mana? Tak nampak.